Assalamualaikum dan hai, ada bersama saya Nazrin di video Minggu Aman sekali ini di mana kita akan meringkaskan berita-berita yang dilaporkan pada minggu lepas dan anda pastinya sudah tahu bahawa pada minggu lepas banyak berita-berita tentang isu perdagangan di antara Amerika Syarikat dan juga China di mana Presiden Trump telah memperkenalkan tarif sehingga 145% kepada produk-produk yang diimport daripada China dan sama juga China telah memperkenalkan tarif sehingga 125% kepada produk-produk yang diimport ke dalam China dari Amerika Syarikat. Jadi ini telah menyebabkan beberapa syarikat untuk melakukan sejumlah Keputusan yang agak aneh, pertama ialah Apple di mana mereka telah membawa masuk Peranti-peranti iPhone daripada India kerana negara tersebut tidak dikenakan tarif yang begitu tinggi buat masa ini. Mereka dilaporkan telah memasukkan sehingga 1.5 juta iPhone 14 yang akan diterbangkan dari negara tersebut ke dalam Amerika Syarikat buat masa ini kita tidak tahu lagi sama ada iPhone iPhone ini akan termasuk juga dengan iPhone 15 ataupun iPhone 16 di masa akan datang tetapi satu lagi syarikat yang juga telah membuat satu keputusan yang agak drastik ialah Razer di mana mereka telah menggantung jualan komputer riba mereka di Amerika Syarikat buat masa ini kerana tarif yang diperkenalkan oleh Presiden Trump 145% tersebut akan menyebabkan peranti-peranti ataupun komputer-komputer riba Razer yang dijual daripada harga yang agak premium akan terpaksa dijual dengan harga yang lebih mahal lagi untuk take into account harga nilai tarif yang diperkenalkan, akan diperkenalkan kepada komputer-komputer riba tersebut menariknya oleh kerana kita lihat bahawa komputer-komputer riba ini yang kebanyakannya memang kita sedia maklum dibuat kebanyakannya dari China walaupun ada syarikat-syarikat yang sudah berpindah kepada negara-negara seperti Vietnam, Indonesia dan sebagainya nampaknya Presiden Trump sedar bahawa kebanyakan peranti-peranti yang digunakan oleh rakyat Amerika Syarikat sendiri masih lagi dibuat di China dan oleh kerana ini, Donald Trump pula telah buat satu lagi U-turn yang agak besar di mana beliau telah mengecualikan tarif daripada dikenakan pada produk-produk seperti telefon pintar, komputer riba, komputer desktop dan juga chip-chip pemprosesan. Perkara ini nampaknya menyebabkan tarif yang dikenakan kepada produk-produk ini kembali kepada kadar sekitar 20 ke 30% asal yang dikenakan sebelum ini sebelum Donald Trump uh, memulakan perang perdagangan sejarah besar-besaran ini se apabila beliau uh, menjawat jawatan presiden Amerika syarikat AMD dan Intel juga dilaporkan bahawa mereka tidak akan dikenakan tarif setinggi 145% ini uh, dan perkara ini disahkan sendiri oleh persatuan industri semikonduktor China ataupun CSIA yang mengatakan bahawa tidak semua chip daripada syarikat-syarikat Amerika akan dikenakan tarif yang tinggi tersebut jadi beralih pula kepada berita-berita tempatan jika ada seorang pengguna Sony PlayStation 5 PlayStation Asia telah mengumumkan pada minggu lepas bahawa harga-harga untuk langganan PlayStation Plus sudah pun meningkat bukan saja di Malaysia tetapi juga di sekitar rantau Asia Tenggara di mana sebelum ini kita lihat PlayStation Plus essential pada awalnya untuk satu langganan satu bulan sebelum ini ia adalah RM32 ia sudah naik kepada RM35 sebulan dan untuk 12 bulan pula daripada RM235 sudah meningkat sehingga RM285 untuk langganan terus setahun untuk PlayStation Plus Extra pula sebulan sebelum ini RM49 sudah pun meningkat kepada RM55 dan untuk langganan 12 bulan PlayStation Plus Extra anda akan perlu membayar dari RM400 sebelum ini kepada RM490 untuk langganan setahun. Untuk subscription yang paling mahal iaitu PlayStation Plus Deluxe, sebelum ni sebulan anda hanya perlu membayar sekitar RM55. Bermula daripada 16 April nanti, anda akan perlu membayar sebulan sebanyak RM65. Dan untuk langganan PlayStation Plus Deluxe 12 bulan pula, sebelum ini daripada RM465, kini sudah meningkat Uh, lebih RM100 kepada RM575 untuk langganan setahun. Uh, jadi seperti saya katakan tadi, uh, jika anda masih mempunyai langganan yang sudah pun aktif uh, ini anda terkecuali daripada harga baru ini buat masa ini uh, tetapi jika anda hanya melanggan selepas 16 April uh, anda akan perlu membayar harga-harga baru inilah uh, dan jadi uh, jika anda mempunyai langganan yang berterusan uh, harga ini hanya akan dikenakan kepada anda selepas 24 Jun 2025 Beralih pula kepada CNB uh, di mana aplikasi CIMB Clicks yang sepatutnya ditutup dihentikan penggunaannya pada 12 April 2025 iaitu minggu lepas. Mereka akan melanjutkan tarikh tersebut kepada 19 April 2025 iaitu pada sekitar hujung minggu ini. Uh, tak ada sebab yang diberikan kenapa uh, CIMB decide nak extend uh, jangka hayat aplikasi CNBClicks ini sebab mereka nampaknya masih lagi mahu memberi masa kepada pengguna-pengguna dan juga pelanggan CNBC untuk beralih kepada aplikasi CNBC Octo. Um, tapi buat masa ini pun kalau kita lihat bahawa aplikasi CNBClicks banyak fitur-fitur yang sudah pun tidak lagi ditawarkan pada aplikasi tersebut yang anda, anda hanya boleh gunakan pada aplikasi CIMB OCTO sekarang saranan kami ialah jika anda masih lagi menggunakan aplikasi CNB Clicks anda patut beralih kepada aplikasi CIMB OCTO Uh, sebelum penutupan rasminya yang baru pada 19 hari bulan April ini. Berita terakhir ialah uh, kecurian kabel. Hmm, dah lama kita tak dengar pasal kes kecurian kabel ni. Dulu kalau kabel biasanya kita dengar uh, orang curi kabel tembaga untuk um, yang digunakan untuk uh, internet dial-up dan sebagainya. Kali ini kabel elektrik pula yang dicuri di mana IRM telah mengesahkan bahawa isu pada minggu lepas di mana ada mereka mempunyai isu train untuk beberapa hari ya perkara itu sebut nampaknya disebabkan oleh kecurian kabel elektrik jadi jika anda pada minggu lepas menggunakan KLIA Express pada hari Isnin Selasa Rabu isu tersebut yes seperti saya katakan tadi berlaku kerana ada insiden kecurian kabel dan yang menariknya insiden kecurian kabel ni bukan sekali saja tetapi sehingga tiga kali Uh, di mana insiden pertama berlaku pada 8 April pada minggu lepas pada jam 6.20 pagi di antara stesen Sarat Tinggi dan juga terminal 1KLIA um, di mana insiden kedua pula berlaku pada petang yang sama uh, sekitar di kawasan area Sarat Tinggi dan juga kawasan Sabah Jaya Putrajaya um, dan menyebabkan kelewatan untuk tren-tren tersebut. Menariknya, keesokan harinya, uh, pagi 9 April, Kawasan yang sama juga nampaknya uh, satu lagi insiden kecerobohan kabel telah berlaku uh, untuk kali ketiga. Jadi buktiran buat masa ini uh, pihak IRL masih lagi sedang bekerjasama dengan pihak polis untuk menentukan siapakah dalang di sebalik kecerobohan kabel tiga kali ini. Uh, seperti yang katakan tadi mereka sedang berbincang dengan pihak polis uh, dan juga nampaknya akan mengetatkan lagi kawalan security di kawasan-kawasan yang dah kena kecerahan kabel ini dan akan cuba untuk memastikan bahawa ia tidak berlaku lagi. Jadi sekian saja untuk video Mingguan Aman sekali ini anda telah bersama saya Nazrin Majlis Teknologi untuk Negara.